tanah ini warisan kita Negeri ini rumah kita Ingat tu, kena jaga rumah kita Jangan sampai jatuh ke tangan mereka yang tamak dan haloba Berpadulah dengan segenap bangsa untuk pertahankan rumah kita Jangan sesekali terpedaya dengan mereka yang cuba pecah belahkan kita rumah kita ini melaka ini rumah kita kita yang jaga tanah tumpah darahku kini melaka yang baru ku kejar impian bersamamu dengan harapan yang satu dengan Dekah, ku terus berjuang bersamamu. Ini rumah kita ini melaka tanah tumpah darahku kini melaka yang baru ku kejar impian bersama. ini rumah kita. Jangan sesekali putus harapan. Kita mesti terus ke hadapan. Ini nam vide, kai vida kurade. Utsu meyak erikewe. Piyang Tau Sibang, Chongzhen Gucang. Dengan harapan. Sejahtera saudara dan saudari yang dihormati. Pilihan Raya Menteri Melaka akan berlangsung pada 20 November nanti. Sungguh pun kerajaan melarang kita untuk berceramah dan berjumpa dengan rakyat. Jangan risau. Pastikan anda set masa pada setiap hari jam 9 malam. Secara langsung, kami bawakan ceramah PRN Melaka ke rumah anda melalui Facebook page DAP Malaysia. Kali ini, kita maju bersama harapan. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam sejahtera, selamat malam Tatiahau, Assalamualaikum Saya ucapkan kepada semua yang sedang menonton Ceramah kita pada malam ini Sedara-sedari sekalian, terima kasih kerana masih setia dengan Pakatan Harapan Dan untuk hari-hari seterusnya, kita masih ada lagi ceramah Untuk hari penamaan uh, Buang Undi pada 20 Haribulan November nanti Terima kasih sekali lagi Yang sentiasa menyokong calon-calon Pakatan Harapan Yang sentiasa komited untuk membantu rakyat Hari ini kita akan ada beberapa calon Uh, dan juga penceramah-penceramah yang merupakan Ahli-ahli parlimen daripada DAP Untuk memberikan uh, sepatah dua kata mereka Untuk um, harapan mereka kepada rakyat negeri Melaka Tanpa melengahkan masa Saya ingin menjemput penceramah kita yang pertama Iaitu saudara Aris and Raya Yang merupakan ahli parlimen Jutong Dipersilakan Salam sejahtera Salam reformasi Salam harapan Kepada semua Elorukum Wanakam, Tasha Hao. A very good evening to all of you. Uh, saya adalah ahli parlimen daripada kawasan Julutong dan telah diminta untuk memberi sepatah dua kata dalam kempen pilihan raya di Melaka kali ini. Saya berterima kasih di atas kesempatan yang telah diberikan. Kali ini kita berhadapan dengan satu Cara berkempen yang begitu berbeza Sebelum saya Menyatakan pendapat saya Dan Perkara-perkara yang penting Dalam kempen pilihan raya ini Saya ingin Meminta saudara-saudari supaya Selalu mematuhi segala SOP yang telah Ditetapkan Supaya memastikan kita Di mana juga mematuhi SOP supaya ahli-ahli keluarga kita dan kita sendiri sentiasa sehat, selamat dan sejahtera selalu. Jangan lupa juga untuk menepati temu janji untuk mendapatkan suntikan penggalak ataupun suntikan vaksin. Pada masa yang sama, kita kali ini perlu membuat pilihan di Melaka iaitu memilih kerajaan negeri yang akan mentadbir kerajaan Melaka pada masa yang akan datang. Dua tahun ini, kita dibelenggu dengan macam-macam masalah. Pertamanya, masalah COVID. Dan kedua, masalah politik. Tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari yang saya hormati sekalian. Kita tahu bahawa pada tahun 2018, kita telah berjaya menumbangkan kerajaan kleptokrat di Putrajaya dan juga menawan beberapa kerajaan negeri termasuklah kerajaan negeri Melaka di mana kita mempunyai seorang ketua menteri yang sungguh berwibawa iaitu yang berhormat Adli bersama-sama dengan pasukan DAP daripada Melaka. Tetapi alangkah malangnya kita terpaksa menghadapi macam-macam masalah sehingga sekarang disebabkan oleh langkah syaratan ataupun uh, dalam uh, erti kata lain kalau kita tanya ahli parlimen Kota Raja Abang Mat atau yang berhormat Mat Sabu dia akan panggil langkah itu sebagai langkah syaitan yang telah menyebabkan macam-macam masalah bukan saja di seluruh Malaysia tetapi juga di Melaka. Rakyat terpaksa menghadapi masalah kerajaan yang tidak begitu stabil. Dan dalam masa 2018 sehingga sekarang kita telah menukar tiga perdana menteri tanpa melalui pilihan raya umum daripada yang berhormat Langkawi yang telah digulingkan kepada yang berhormat Pagoh sekarang yang berhormat Bre. Tadi saya telah melalui beberapa kawasan daripada Gadik ke kawasan Bandar Hilir Melaka. Saya amat Uh, rasa runcing Boleh dikatakan juga bingung Kerana saya lihat Ada bendera Perikatan Nasional Di sebelah kanan Barisan Nasional Apakah Politik yang sedang dimainkan Oleh Perikatan Nasional Dan Barisan Nasional Di Kerajaan Persekutuan Semua duduk di sebelah Yang sama ada yang jadi menteri, ada yang jadi tembalan menteri dalam kementerian-kementerian yang sama. Tetapi bila datang ke Melaka, masing-masing sedang bertembung di antara satu sama lain. PAS bertembung dengan AMNO. AMNO bertembung dengan Bersatu. Rakyat di sini pening kepala, tak tahu siapa yang mereka nak undi. Tuan-tuan dan puan-puan, Saudara-saudari yang saya hormati sekalian, permintaan saya hanyalah satu. Kita tahu, daripada dulu sehingga sekarang, harapan adalah satu-satunya pilihan yang akan menjamin kesejahteraan rakyat. Kita tahu bahawa harapan yang terdiri daripada calon amanah, calon DAP dan calon keadilan merupakan satu harapan yang teguh harapan yang sejati harapan yang boleh memastikan kesejahteraan rakyat bukan saja di Melaka tetapi di seluruh Malaysia kita tahu penyangak penyamun pencuri perompak yang kita kenal sudah mula berkempen di Melaka kita tahu siapa perompak itu kita tahu siapa penyamun itu kita tahu siapakah orang yang telah mencuri berbilion-bilion duit rakyat Malaysia yang tak ada segan silu. Saya tak nak kata kulit kerbau lah. Tetapi dia adalah seorang yang tak ada segan, tak ada malu. Yang telah turun padang ke Melaka untuk berkempen untuk barisan nasional. Bayangkan, kalau kita memberi undi kepada barisan nasional, ataupun memberi undi kepada Perikatan Nasional. Ingat, Barisan Nasional dan Perikatan Nasional merupakan kerajaan persekutuan di Putrajaya. Dan kalau kita mengundi kepada calon-calon yang disokong oleh perompak, yang disokong oleh penyangak, yang disokong oleh penyamun ataupun orang-orang yang telah pun menjadi pengkhianat kita Semestinya akan kalah. Kita semestinya akan tertipu lagi. Saya hanya meminta rakyat Melaka supaya berundi, mengundi dengan cara yang betul, mengundi dengan menggunakan akal fikiran kita. Mengundi daripada hati untuk mengetahui jangan sekali-kali kita tertipu dengan politik yang dimainkan oleh Perikatan Nasional dan Barisan Nasional. Siapakah yang menyebabkan masalah di Melaka sekarang? Ingat tuan-tuan dan puan-puan, bukanlah permintaan daripada harapan untuk mengadakan pilihan raya kali ini. Kita telah merayu. Balahan saya difahamkan mantan Ketua Menteri Melaka yang berhormat Adli telah pun pergi ke mahkamah untuk cuba mencabar dan cuba untuk melengahkan pilihan raya di Melaka kali ini. Tetapi kita tidak berjaya. Kita diharapkan sentiasa prihatin. Kita tahu bahawa kesihatan rakyat, kesejahteraan rakyat, nyawa rakyat lebih penting daripada politik sekarang. Tetapi penyangak, penyamun, pencuri, perompak, orang-orang yang mengkhianati mandat rakyat masih lagi Mau mengadakan pilihan raya ini. Siapa yang lebih prihatin kepada nyawa rakyat? Siapa yang lebih prihatin kepada kesejahteraan rakyat? Kesehatan rakyat? Harapanlah tuan-tuan dan puan-puan. Kalau diberi peluang, kita akan pastikan bahawa nasib rakyat di Melaka akan terus terbela. Kita akan pastikan kesejahteraan rakyat, kesehatan rakyat di Melaka akan terus terbela. Cuma permintaan saya, jangan sekali-kali tertipu sekali lagi. Kita tahu bahawa macam-macam masalah dibelenggu. Rakyat dibelenggu dengan macam-macam masalah. Masalah kesihatan, masalah ekonomi, ada yang tak boleh meletakkan makanan di atas meja. Banyak yang kehilangan pekerjaan. Ekonomi merosot perniagaan dah gulung tikar tetapi ada individu-individu di Putrajaya individu-individu yang cuba menunjukkan bahawa mereka seolah-olah prihatin dengan rakyat tetapi sebenarnya tidak mereka lebih mementingkan nyawa politik mereka Tuan-tuan dan puan-puan tahu siapakah yang menghadapi pertuduhan-pertuduhan di mahkamah siapakah yang menghadapi pertuduhan-pertuduhan rasuah di mahkamah tuan-tuan dan puan-puan tahu. Tanyalah diri sendiri. Mereka-mereka inilah yang cuba untuk melepaskan diri daripada pertuduhan-pertuduhan ini dengan mengadakan pilihan raya. Mungkin mereka fikir kalau mereka menawan semula Melaka, maka mereka akan cuba untuk mendesak Kerajaan Persekutuan untuk mengadakan pilihan raya di Kerajaan Persekutuan. Di, di tahap Persekutuan dan kalau mereka menang semula pilihan raya di tahap persekutuan maka mereka akan kembali untuk mentadbir Putrajaya. Jadi saya merayulah kepada tuan-tuan dan puan-puan supaya kita keluar mengundi kali ini walaupun saya mendengar ada desas-desus mengatakan bahawa rakyat di Melaka dengan dah bosan, tak mau keluar mengundi, saya merayu. Tolonglah Demi masa depan anak-anak kita, cucu cicit kita, kita keluar mengundi. Patuhi SOP. Saya akan memohon supaya pejabat kesihatan memastikan bahawa semua diberi kebenaran untuk datang mengundi. Kita akan memohon kepada pihak SPR untuk memastikan bahawa segala SOP dipatuhi. Tetapi yang penting, saya minta saudara-saudari yang saya hormati merayu kepada tuan-tuan dan puan-puan supaya keluar mengundi kali ini supaya kita dapat memastikan mandat yang jelas mandat rakyat yang begitu jelas yang kuat diberikan kepada Pakatan Harapan supaya Pakatan Harapan kembali mentadbir Melaka dengan mandat rakyat yang begitu kuat dan kukuh supaya kita dapat memacu Melaka menghadapi cabaran-cabaran yang menghadapi bukan saja rakyat Melaka tetapi negara kita juga untuk kita keluar daripada pandemik COVID ini. Saya memohon supaya tuan-tuan dan puan-puan memahami mesej yang cuba saya sampaikan. Saya mengambil kesempatan ini untuk datang berkempen di Melaka supaya saya dapat menyampaikan mesej bahawa semua rakyat di seluruh negara, di Sabah, di Sarawak, daripada Perlis hingga Sabah, Sarawak, sedang melihat dengan begitu teliti apakah yang akan disampaikan message yang akan disampaikan oleh rakyat Melaka kepada orang-orang yang telah merompak orang-orang yang telah menjadi penyangka pencuri penyamun orang-orang yang telah pun mengkhianati pengkhianat pengkhianat kepada mandat rakyat apakah message yang akan kita sampaikan kepada mereka kita tidak akan lupa mereka So saya di sini mengambil kesempatan sekali lagi supaya kita rakyat Melaka akan menjadi pengemudi masa depan negara Malaysia. Kita akan menjadi orang yang akan menunjukkan kepada penyangak, kepada penyamun, kepada perompak, kepada orang-orang yang mengkhianati pengkhianat-pengkhianat mandat rakyat bahawa kita tidak akan sekali-kali lupa mereka. Ingat, jangan undi Perikatan Nasional. Perikatan Nasional adalah orang-orang yang mengkhianati mandat rakyat. Perikatan Nasional adalah pengkhianat-pengkhianat yang menyebabkan langkah syaratan. Pengkhianat-pengkhianat yang menyebabkan jatuhnya kerajaan Pakatan Harapan di Putrajaya. Dan juga menyebabkan perkara itu menjadi kejatuhan kerajaan-kerajaan di Melaka dan di beberapa negeri yang lain. Pada masa yang sama, jangan undi perompak, penyangak, penyamun, pencuri daripada barisan nasional. Saya juga mengambil kesempatan ini untuk bercakap dalam bahasa Tamil. Elorukum manakam in the vara idai terdalil daivu seidu harapanin அனைத்து வேட்பாளர்களுக்கும் உங்களுடைய வாக்களியை நீங்கள் கொடுக்க வேண்டும் என்று நான் தாழ்மையோடு நான் கேட்டுக்கொள்கின்றேன் இது ஒரு முக்கியமான ஒரு தேர்தல் உங்களுக்கு தெரியும் கடந்த ரெண்டு வருஷமாக என்ன அந்த நாட்டில் நடந்திருக்கு அப்படின்ட்டு செய்து நாங்கள் வாக்களிக்க மாட்டோம் அப்படின்ட்டு நீங்கள் சொல்லிட்டு வீட்டிலே இருந்துடாதீங்க உங்களுடைய வாக்குகள் மிகவும் முக்கியமான வாக்குகள் வர இடைத்தேர்தலில் இருபதாம் தேதி Uh, Wadah ini terdahil, daya bersih uh, itu, daya ini marga bandu SOP, anit SOP itu nih pin petri, orang wakai harapan anit malaka wil ulla harapan wait paragil kum nih kuduk ke bandu mende, ini orang oru ana orang uh, So dengan uh, ucapan itu, uh, saya ingin menyatakan bahawa kita semua rakyat Malaysia, kita semua adalah warga negara Malaysia. We are all Malaysians. Do not uh, look at us as Malays, as Indians, and Chinese. The future of this country is very important to all of us. We must stand together. We must reject any form of racism. We must reject people who betray the mandate of the rakyat. We must reject people who are robbers who have robbed this country of millions of ringgit, and yet shamelessly come out to campaign in Malacca. They have no shame. We must teach them a lesson. To the people of Malacca, I hope you will now lead the future of Malaysia and show Perikatan Nasional and Barisan Nasional that they have no place in Malaysian politics. Please vote for all Harapan candidates in the coming elections on the 20th. Thank you. Huaren, Inturen, Malairan, Waman, Tosu, ICR, CC semua. Ini sebenarnya harapan untuk rakyat Negeri Melaka. Undilah Pakatan Harapan. Sebelum saya teruskan kepada calon seterusnya, saya ingin memohon agar semua yang baru masuk dalam ceramah kita Facebook Live pada malam ini untuk sharekan, kongsikan video ini kepada semua group-group Facebook yang ada. Kerana ini penting untuk mereka tahu apa sebenarnya harapan Pakatan Harapan untuk berikan kepada rakyat Negeri Melaka. Saudara-saudari sekalian seterusnya, saya ingin mempersilakan calon N21 Duyung Saudara Damien Ataupun dikenali sebagai Baba Yo Dipersilakan Salam sejahtera Salam maju bersama harapan Hari ini saya ingin memberi sedikit pandangan saya Tentang uh, Plan pelan tindakan maju bersama harapan Ini pelan Pelan ini adalah pelan mengenai tawaran-tawaran uh, yang kita ingin melakukan sekiranya kita menjadi kerajaan di negeri Melaka ini. Untuk makluman semua, dalam pencapaian 22 bulan Pakatan Harapan Negeri Melaka apabila kita menjadi kerajaan, sebanyak sehingga 73% tawaran-tawaran pada 2018 telah pun dicapai. 62 pada 85 janji manifesto Pakatan Harapan telah pun dilaksanakan dalam tempoh 18 bulan. 11 percapaian yang terbaik. Salah satunya dari ialah meluluskan pembinaan 100 rumah percuma. 2 menyediakan bas percuma. 3 parkir percuma Sabtu dan Ahad. 4 mendapatkan semula kelulusan projek impangan Jernih supaya Melaka dapat security air. Nombor lima, penganjuran tahun melawat Melaka sehingga 18.02 juta penjunjung. Nombor enam, membawa masuk Air Asia beroperasi di LTAM Melaka. Tujuh, menyiapkan projek flyover peringgit dan MITC yang lama tertangguh. Nombor lapan, menumbuhkan dana harta bumi putra dan Amanah Finance House. Nombor sembilan. Pemberian susu dan lampin dewasa. Nombor sepuluh. Hari bertemu rakyat setiap minggu. Dan sebelas. Mengeluarkan sehingga 1070 asnaf. Dari belenggu kemiskinan. Ini adalah pencapaian. Pada 22 bulan. Dan selain daripada itu. Saya ingin uh, men men mengkenalkan. Tawaran inisiatif maju bersama harapan inisiatif kita ada 3 teras 6 strategi dan 32 inisiatif dan untuk makluman semua saya menyatakan sebagai sms melaka sejahtera melaka makmur dan melaka stabil saya ini pergi ke melaka sejahtera teras 1 melaka sejahtera inisiatif kesihatan kita akan apabila kita menjadi kerajaan kita akan mempunyai dana khas COVID-19 Melaka. Ia membiayai program pemulihan termasuk FTTIS dan kit ujian saringan percuma kepada industri serta kumpulan yang berisiko tinggi. Dan selain daripada itu, kita akan memberi dana insan COVID-19. Maksudnya, bantuan kepada keluarga yang hilang, ahli keluarga mereka akibat COVID-19. Untuk makluman semua, sebelum kerajaan dikianati eh, pada Mac 2020, kami telah pun memperkenalkan kad Melaka Sihat. Tetapi, ianya tidak berlaku kerana pengkhianatan. Dan sekiranya Kerajaan Pakatan Harapan menjadi kerajaan di negeri Melaka, kad Melaka Sihat akan kami memperkenalkan sekali lagi manfaatnya ialah RM300 setahun kepada keluarga B50 yang layak untuk mendapatkan rawatan di klinik swasta. Itu adalah salah dari salah satu inisiatif kesihatan kami. Dan untuk makluman semua, inisiatif kesejahteraan rakyat ini merangkumi kanak-kanak bantuan khas persekolahan. Ha? Termasuk uh, pelajar, bantuan tunai kepada anak Melaka yang, yang, yang berjaya masuk ke Kuim. Warga emas seperti bantuan susu, lampin, dewasa, katil hospital yang layak. Ibu dan bapa tunggal, bantuan makanan asas kepada golongan B50 yang layak dan juga caruman perkeso percuma untuk golongan yang sasar yang berisiko tinggi dalam pekerjaan seperti penghantaran makanan, pemandu teksi, nelayan dan sebagainya. Melaka makmur, ha, M makmur. Kita akan uh, ada inisiatif peluang pekerjaan seperti skim ha? peluang pekerjaan rakyat SPPR mewujudkan peluang pekerjaan baru di PBT dan syarikat berkaitan kerajaan dan untuk makluman juga semasa COVID-19 banyak orang telah pun menghilang pekerjaan dan di, di Duyong kita ada manifesto kita Duyong Case iaitu membela kebajikan rakyat Duyong dengan bantuan-bantuan dan salah satu bantuan tersebut ialah untuk mencari pekerjaan untuk mereka, dan juga ini adalah salah satu inisiatif program carian kerja Melaka Career at Melaka, mewujud hub rujukan di setiap jabron yang berperanan sebagai job matching di peringkat setempat di, di Duyong kita juga ada dengan hashtag harapan cari kerja di Duyong dan ini ialah salah satu inisiatif yang kita lakukan selepas uh, selepas Covid-19. Saya kira kami pun tahu bahawa terdapat banyak orang yang telah pun kehilangan pekerjaan. So oleh kerana itu apabila mereka hilang pekerjaan, kita buat job matching kepada mereka. Inisiatif sokongan perniagaan, dana pemulihan untuk sektor pelancongan, peruntukan dana khas bagi memulihkan sektor pelancongan. Melaka berniaga diskaun bayaran lesen perniagaan bagi tahun 2022 akan diperkenalkan oleh pihak Pakatan Harap, Kerajaan Pakatan Harapan. Lagipun selain daripada itu, skim Microcredit harapan pinjaman mudah lulus sehingga had sebanyak RM5,000 untuk usahawan dan usaha wanita saudara-saudari, kawan-kawan, pakcik-pakcik, makcik-makcik. Melaka boleh dijadikan sebagai satu lokasi tumpuan aktiviti MICE. Apa maksudnya MICE? Meeting, Incentive, Conference, Exhibition Serantau. Kami boleh menjadikan Melaka satu hub, satu hub perniagaan. Dan ini adalah inisiatif untuk menarik FDI, Foreign Direct Investment, datang ke negeri Melaka. Untuk makluman saudara semua, projek infrastruktur air di Melaka termasuk impangan Jernih, Tasik Biru dan juga Muara Sungai Duyung akan dijadikan sebagai air, security air untuk negeri Melaka. Dan ini bukan cakap-cakap kosong kerana ianya telah pun diperkenalkan apabila dalam 22 bulan kami menjadi kerajaan di negeri Melaka. Muara Sungai Duyung pernah dicadangkan dan juga telah pun diterima. Peneroka industri baru seperti tenaga hijau, pelabuhan, cruise, ekonomi digital, gig serta bandar pintar yang jangka menjana lebih 10,000 peluang pekerjaan baru untuk negeri Melaka. Lagipun, kita menyokong pertumbuhan produk-produk pelancongan baru di Melaka. Seperti mana dalam ceramah-ceramah saya, saya juga ada menyatakan tentang duyung. Ha, menjadi perkampungan hang tua sebagai live museum bagi memperkenalkan budaya, adat dan tradisi Melayu Melaka kepada para pelancong supaya dapat menjana pembangunan ekonomi setempat di Duyung. Andai katalah, katakan terdapat 40 bas tiap-tiap hari datang ke ke duyung parking di sana saya percaya ianya akan merancakkan ekonomi setempat di kawasan duyung ini adalah mikroekonomi bermaksud mikroekonomi ialah uh, pegerai-pegerai ataupun mana-mana orang yang uh, orang kampung yang melibat secara langsung boleh menjana ekonomi secara sendiri, menjana pendapatan secara sendiri dan dan pendapatan mereka akan lebih tinggi berbandingkan dengan kebajikan mereka dan kebajikan akan kurang, pendapatan akan tinggi. Ini adalah hasil usaha dan bukan cakap-cakap kosong tetapi kami pernah memperkenalkan semasa Duyung Cultural Festival pada 2018 dan 2019 dan juga pesta uh, pesta uh, lampu di sana di mana banyak orang banyak banyak uh, peruncit atau ataupun gerai mereka boleh membuat peniagaan secara langsung di kawasan tersebut. So andaikan kawasan itu di perkampung hang tua ditukarkan uh, ditukarkan sebagai satu kawasan yang yang penuh dengan dengan usaha-usaha budaya, adat dan tradisi di kawasan tersebut. Gondang sayang akan dimainkan, pantun akan akan di, dibalas dan sebagainya. Dan saya percaya perkampungan Hang Tuah boleh dijadikan sebagai satu kawasan muzium hidup untuk rakyat, untuk orang kampung di sana supaya mereka dapat menjana ekonomi tersendiri. <tuh> So oleh kerana itu pihak kami saya sebagai ADUN duyung pada pada ketika itu memang itu adalah hasrat saya untuk menaikkan pendapatan orang-orang kampung di sana. Selain daripada itu kita juga ada teras ketiga iaitu Melaka stabil. Apa maksudnya Melaka stabil? Melaksanakan reformasi pentadbiran bagi menjamin kerajaan Melaka yang lebih stabil, adil, telus dan berintegriti. Kita mengubal enakmen anti lompat parti bagi menjamin kestabilan kerajaan, mengiktiraf kedudukan pembangkang setaraf EXCO, memberi hak peruntukan tahunan setara kepada setiap adun tanpa mengira parti politik. Ini bukan untuk Adun-adun tetapi peruntukan tersebut patut disalurkan dan diberikan kepada rakyat jelata. Mewajibkan setiap adun membuat pengisytiharan harta dan menjadi amalan tender terbuka sebagai teras proses perolehan negeri. Ini adalah tawaran-tawaran uh, Pak pakatan harapan untuk negeri Melaka. Dan untuk makluman dalam manifesto duyung kami ada lima teras salah satu daripadanya ialah duyung kes apa maksudnya duyung kes kita menjadi satu bahagian dalam pentadbiran kerajaan untuk memberi bantuan-bantuan serta perkhidmatan seperti bantuan makanan peralatan perubatan dan juga nasihat guaman membangun pelancongan duyung yang seperti seperti, seperti mana yang saya katakan tadi Nombor tiga, duyung bebas banjir bermaksud memastikan projek tebatan banjir di sungai duyung berjalan dengan sempurna bagi melindungi penduduk duyung daripada masalah banjir. Nombor empat, duyung selamat dan sejahtera bermaksud mewujudkan lebih banyak kemudahan asas seperti pondok-pondok polis ataupun menaikkan keanggotaan balai polis di kandang. Gelanggang sukan bukan saja bola sepak tetapi bola keranjang eh, di duyung Permai gelanggang-gelanggang uh, uh, futsal futsal di kawasan-kawasan dun duyung dan tempat rekreasi untuk memastikan keselamatan dan kesejahteraan penduduk di duyung dan akhir sekali memajukan industri kecil duyung di mana menggalakkan penyatuan tanah-tanah terbiar untuk kegunaan pertanian desa dan perniagaan perniagaan kecil. Ini adalah tawaran kita. Dan Duyong KES... merupakan satu inisiatif daripada kami bagi tujuan untuk membela kebajikan rakyat di seluruh kawasan Duyong. Hasrat kami adalah untuk mewujudkan satu masyarakat yang penyayang dan bertimbang rasa tanpa mengira bangsa, agama dan parti politik. Dan untuk makluman semua pada 20 hari bulan datang keluar untuk mengundi ingat tentang SOP-SOP yang ada keluar, maju bersama harapan dan kepada Duyung inilah saya nombor 4 Damien Babah Harapan undilah saya terima kasih terima kasih saya ucapkan pada calon N21 Duyung Saudara Babah Yoke ataupun Damien nama sebenarnya Tuan-tuan dan puan Penduduk di N21 Duyong Pastikan pada 20 hari bulan November ini Anda keluar undi calon kita N21 Saudara Damien Seterusnya Saya ingin mempersilakan Saudari Hanayo Yang merupakan ahli Parlimen Segambut Dipersilakan Salam sejahtera semua Nama saya Hanayo Ahli Parlimen Segambut Hari ini saya datang ke Melaka Untuk berkempen bagi membantu kawan-kawan kami dari pakatan harapan yang akan uh, uh, berkempen bertanding untuk pilihan raya negeri uh, kali ini. Jadi kita sudah mula masuk ke minggu kedua berkempen dan cabaran kali ini uh, memang sangat tinggi uh, kerana SOP uh, yang baru yang uh, menjadikan cerama ataupun a uh, kempen tradisional sebelum ini agak sukar untuk dilaksanakan uh, di negeri Melaka. Uh, tetapi saya minta dan saya menyeru kepada semua pengundi untuk tidak tidak berputus asa dan anda mesti pulang ke Melaka untuk mengundi pada hari pengundian nanti. Uh, saya nak bawa uh, saudara uh, dan saudari kepada sejarah silam uh, negeri Melaka apabila saya membaca wikipedia mengenai sejarah penubuhan Melaka di mana Paramaswara pada satu ketika dulu semasa beliau sedang berehat beliau ternampak satu kejadian yang agak menarik iaitu satu sang kancil telah menendang anjing buruan ke dalam sungai jadi kejadian tersebut menjadikan uh, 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 insiden itu sangat menarik sehingga para meswara telah membuat keputusan untuk menamakan uh, negeri Melaka sebagai Melaka iaitu negeri yang kuat dan uh, abdal. Jadi saya minta pengundi untuk Melaka uh, anda mesti tahu bagaikan sang kancil yang kecil, nampak kecil, negeri Melaka nampak kecil sekali dan nampak mungkin dalam konteks Seluruh Malaysia, apakah yang boleh dilakukan, apakah yang boleh terjadi daripada uh, uh, pilihan raya negeri Melaka kali ini. Tetapi jika anda melihat insiden tersebut, walaupun kecil, Sang Kancil mampu melaksanakan satu uh, keajaiban, a miracle a miracle di mana uh, walaupun sang kaca sangat kecil tetapi beliau cedik mempunyai kekuatan yang agak menarik dan akhirnya anjing buruan pun boleh jatuh. Uh, jadi saya minta pengundi Melaka jangan putus asa, pastikan anda balik mengundi dari Kuala Lumpur, dari Johor, dari Negeri Pulau Pinang semua mesti kembali kerana pengundian anda, undi anda boleh mengubah nasib negara Malaysia dalam pilihan raya yang akan datang. Dalam pilihan raya negeri Melaka kali ini, semua orang akan uh, melihat dan mencuba formula-formula uh, baru seperti kita ada Barisan Nasional dan Perikatan Nasional, dua-dua dalam kerajaan yang sama tetapi mereka bertanding antara satu sama lain. Dan uh, ini saya rasa adalah satu perkara yang tidak pernah berlaku dan saya meminta supaya pengundi Melaka memberikan satu message yang jelas. Uh, tidak kira sama ada logo dacing ataupun logo Perikatan Nasional yang baru, pilihan anda jelas bagi mandat semula kepada Pakatan Harapan untuk mentadbir negeri Melaka. Dan saya percaya seperti Sang Kancil, pengundi Melaka akan melakukan satu keajaiban untuk seluruh warga Malaysia. Nasib kami di Kuala Lumpur terpulang dalam tangan anda pengundi Melaka jangan putus asa mesti balik mengundi yang boleh mengundi yang mempunyai hak untuk mengundi tanggungjawab anda adalah untuk keluar mengundi kerana nasib kanak-kanak yang tak boleh mengundi dan ramai lagi yang belum berdaftar nasib mereka terletak di dalam tangan anda jangan putus asa keluar mengundi datang awal pada hari pengundian dan undi pakatan harapan terima kasih My name is Hannah Yo. I'm the Member of Parliament for Segambut. I'm here in Malacca today to do a short message appealing to Malacca voters to make sure you come back on voting day and vote for Pakatan Harapan. This election is extraordinary simply because the fate of national politics will be dependent on the outcome of Malacca politics. When I Google about the history of Malacca, reading up more, and this is a story very often, you know, uh, we were taught in school, but we have forgotten about it. Is the History of about um, the formation of Malacca and how one day when Parameswara was resting, he saw a very um, special, unique incident whereby a mouse deer had kicked hunting dog into the river. And this is a story about a little miracle, a little creature, a mouse deer. very intelligent very wise and very strong and this is the message melaka needs to send to the rest of malaysia even though melaka is a small state but what you do in this election, you need to send a strong message that you do not condone defection, that you reject dirty politics, you reject extreme politics, and you want to make sure that, you know, just like malacca, uh, national unity, national harmony, especially among different races, uh, is, is preserved. and we want to send a strong message uh, that we only want um, a government like pakatan harapan to govern malacca again. So, for those of you who are eligible to vote, please make sure you come back to vote. Uh, make that drive home. Don't give up. If you don't come out to vote, if you don't drive back to Melaka to vote, then the battle is already won by those who want uh, to continue uh, to govern uh, Melaka, namely Perikatan National Nasional and Barisan Nasional. But you know. Just like what you did in 2018, I believe you can repeat that again uh, because um, I know many of you are disillusioned, but there are many who cannot vote. For example, our children and those who are not registered, their fate is dependent on your vote. So make your vote count. Um, the children of Malaysia depend on you. Um, I, I appeal to you do not be disillusioned. The best is yet to come, and Malacca must pave the way. For um, the rest of Malaysia to follow, I believe Melaka can send a strong message, just like the mouse deer. You can create a miracle. It's the battle. Um, it's, it's the battle against the might of you know the strong. And, and here you can see Perikatan National, Barisan National, The SOP is so difficult for the uh, opposition to campaign. But I really believe, just like the mouse deer, we can deliver a stunning victory. So. we are dependent on you Melaka voters. Come out and come back to vote and vote for Pakatan Harapan. Thank you. Terima kasih saya ucapkan kepada saudari Hanayo di atas ucapan beliau sebentar tadi. Tuan-tuan dan -tuan, -tuan perempuan, kalau mahu baju yang cantik ini boleh dapat di www.ubah.my. Harganya pun berpatutan. Pastikan anda beli di ubah.my. Seterusnya, saya ingin mempersilakan saudari Teresa Kok yang merupakan ahli parlimen seputih ibu silaka. Salam sejahtera. Selamat malam kepada saudara-saudari yang saya hormati khususnya pengundi di negeri Melaka. Saudara-saudari sekalian, tiba-tiba kita ada berlakunya uh, pilihan raya di negeri Melaka. Satu perkara yang bukan dirancang oleh kami dari pakatan harapan, satu perkara yang uh, memang mengejutkan uh, seluruh negara. Uh, tapi ia memang sudah berlaku kita tak boleh buat apa-apa Dan uh, apa yang uh, aneh dalam uh, dalam pilihan raya uh, negeri Melaka ini ialah kita lihat kita tak tahu kita agak keliru nak lihat tak tahu sama sama ada siapa parti uh, dari uh, kerajaan kerana apa yang kita lihat ialah di perikatan nasional kerajaan sekarang kerajaan di tahap kebangsaan nasional sekarang ni adalah perikatan nasional apa yang kita lihat ialah barisan nasional yang merupakan komponen kepada kerajaan pusat sekarang lawan dengan perikatan nasional jadi kita lihat yang yang mereka yang lawan itu memang lawan banyak kerusi saya nak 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 baca apa yang berlaku sekarang ialah PAS lawan dengan UMNO. Kita dah tahu yang PAS dan UMNO, uh, mereka ada satu uh, gabungan yang dipanggil Muafakat Nasional. Tapi hari ini di Melaka, PAS lawan UMNO di tujuh kerusi huh, di uh, Melaka. Dan bersatu lawan dengan AMNO yang uh, mereka bertembung uh, di dua belas kerusi. Tapi kalau saudara lihat yang uh, Pakatan Harapan, setiap kerusi dun di Melaka sekarang ialah kita hantar seorang calon saja. Jadi saudara, saudara boleh lihat pakatan mana atau Barisan Nasional, Perikatan Nasional dan juga uh, Pakatan Harapan yang mana lebih uh, bersatu ah uh, yang lebih kita kata united ataupun ada uh, unity semangat perpaduan. Tentulah Pakatan Harapan kerana setiap kerusi kita hantar seorang calon. Tak macam di sebelah sana itu, parti lawan kita ini. Mereka lawan sesama mereka, tapi mereka jadi kerajaan pusat sekarang. Saudara-saudari sekalian, kita harus terima dalam yang pergolakan politik yang berlaku hari ini adalah sesuatu yang luar daripada jangkaan kami. Saya Kami maksudnya Pakatan Harapan ataupun DAP. Ini bukan dirancang oleh kami, tapi ia berlaku. Pada tahun 2018, kita lihat yang Melaka dia uh, uh, apa kerajaan negeri dipegang oleh Pakatan Harapan dan juga kerajaan pusat. Tapi kita juga tak sangka dalam tempoh 20 bulan ia dibubarkan dengan se, uh, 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 kita kata um, suddenly ya uh, yang ia, ia berlaku yang terkejut secara terkejut ia berlaku dan kita juga lepas tu kita juga lihat yang uh, Pakatan Harapan daripada uh, kerajaan jadi pembangkang. tapi apa yang saudara boleh lihat ialah di walaupun kami jadi pembangkang, sama ada di tahap negeri ya, macam Melaka ataupun kami di uh, parlimen seke, saya boleh kata kesemua ahli parlimen kita ini uh, kita memang bertungkus lumus untuk berkhidmat uh, untuk rakyat dan juga bawa isu suara hati rakyat di parlimen dan juga di uh, peringkat DUN khususnya juga di DUN melaka seperti apa yang saudara lihat jadi lepas uh, dun um, yang uh, di melaka ini tukar kerajaan negeri tukar uh, pembangkang jadi uh, kerajaan kerajaan jadi pembangkang kita juga lihat yang ahli uh, dewan undangan negeri Ramai uh, PKR, Amanah dan juga DAP ini Mereka yang masih berada dengan harapan ini Mereka juga kerja kuat berkhidmat untuk rakyat Saya tahu ramai adun kita ini Sebenarnya khususnya dari DAP ya Mereka, saya selalu lihat gambar mereka Bawa paku makanan masuk kampung Masuk ke uh, kawasan perumahan Hulukan pantuan kepada mereka yang sakit Mereka yang tak ada kerja Semua ini selama ini Adun uh, kita ni memang buat, maksudnya calon, uh, pakatan harapan dan juga DAP ini memang buat uh, kerja semua ini. Tapi apa yang kita lihat pada mereka yang uh, jadi kerajaan, perikatan nasional, yang kita lihat yang selama ni sama ada uh, ia, uh, kerajaan perikatan nasional di bawah uh, Tan Sri Buhiding ataupun Ismail Sabri sekarang kita lihat mereka jaga uh, uh, semua. Semua orang mereka sendiri, mereka mempunyai satu kabinet yang paling besar dalam sejarah Malaysia. Di bawah Tan Sri Muhyiddin, 70 orang menteri dan timbalan menteri. Di bawah Ismail Sabri, kurang satu saja, 69 orang menteri dan timbalan menteri. Jadi apa yang berlaku selama ini? Kita juga lihat yang mereka dah lakukan banyak perkara sebenarnya yang sudah dia larang lah di bawah uh, waktu uh, di bawah uh, masa Pakatan Harapan jadi Kerajaan pusat. Saya nak ambil uh, bagi satu contoh. Yang contohnya macam uh, kita lihat bila kami jadi kerajaan di bawah uh, Pakatan Harapan, sebenarnya yang arahan pertama yang dikeluarkan oleh Tun Dr Mahathir dan juga uh, ke Menteri Kewangan ialah tak boleh ada renovation, tak boleh ada perubahan di pejabat kementerian kami. Tapi sekarang saya lihat yang jawapan yang diterima oleh YB Ngakomeng, jawapan parlimen ialah yang dibawa uh, pada tahun 2021 kita lihat uh, 2020 dan 2021 Jabatan Perdana Menteri dah guna lebih satu juta ringgit untuk buat pengubahsuaian dan uh, yang uh, malah yang uh, macam uh, bekas kementerian saya itu MPIC kemudian kementerian perusahaan peladangan dan komoditi guna hampir 400 ribu untuk buat pengubah suai. Setara-setari saya bekas menteri. Bekas menteri di kementerian ya peladangan ni saya tahu yang dia uh, office ya uh, yang bekas pejabat saya ni memang semua sudah ada. Semua uh, perabot dan apa yang kami perlukan sudah ada memang tak perlu buat apa-apa renovation lagi. Saya memang hairan untuk lihat hampir rm ringgit digunakan oleh bekas menteri untuk membuat renovation. Apakah ini perlu? Begitu juga sebenarnya di Jabatan Perdana Menteri. Memang semua sudah siap, semua sudah cantik belaka tak perlu buat apa-apa renovation. Tapi kita lihat renovation hampir satu juta ringgit dan Uh, secara total ialah RM4 juta ringgit telah pun digunakan oleh uh, kerajaan di bawah uh, Perikatan Nasional PN ini untuk membuat renovation. Ini satu pembaziran bila rakyat tak ada kerja, bila syarikat dikilang dan di diarah tutup kerana ada pandemik COVID ini, kita lihat duit diguna secara uh, sewenang-wenangnya. Dan kita tahu sekarang, semua ada welfare kereta mewah untuk semua setiap orang Menteri dan juga Timbalan Menteri Yalah mungkin sampai masanya uh, yang Menteri dan Timbalan Menteri perlu tukar kereta kerana yang uh, Menteri dan Timbalan Menteri selalu uh, guna banyak masa dalam kereta mereka pergi outstation dan sebagainya perlu kereta yang baik Tapi kenapakah guna well-fired satu kereta mewah yang mana yang memang saya rasa memang tidak perlu digunakan bila rakyat hidup dalam keadaan yang susah bayar bila hutang negara kita ini meningkat sekarang kita lihat mereka ada anggota jemaah menteri dan juga timbalan menteri yang paling besar sekali semua ada bodyguard ada welfare semua ada gaji yang besar semua ni sebenarnya tidak berlaku bila Pakatan Harapan jadi kerajaan. Sebenarnya juga bila pakatan harapan jadi kerajaan dan uh, kami malah uh, bila saya macam jadi menteri ya bekas menteri bila saya pergi ke luar negara uh, kerajaan menghadkan pengiring yang ikut kami pergi ke luar negara dan saya tahu sekarang semua yang uh, uh, peraturan ni semua yang had-had ini telah pun juga berubah dan Sebenarnya yang Kerajaan Perikatan Nasional ini balik kepada Kerajaan di bawah Barisan Nasional guna spend as you like, eh. guna seberapa yang anda boleh. saudara-saudari yang saya hormati sekarang, yang sebagai seperti apa yang saya katakan tadi pilihan raya di Melaka ini di negeri Melaka yang secara berlaku secara tiba-tiba ini bukan dirancang oleh pihak Pakatan Harapan dan kita lihat pergolakan politik yang berlaku di dalam perikatan nasional dan juga uh, parisan nasional ini sekarang telah pun uh, di, di, uh, berlangsung di pilihan raya di Melaka sekarang. Saya ingin merayu kepada saudara-saudari uh, di Melaka, khususnya mereka yang Uh, pengundi Melaka Yang kerja atau belajar di Kuala Lumpur Di uh, Johor Bahru Ataupun di Singapura Di Penang dan sebagainya Tolonglah Balik pada 20 November Buang undi anda Menunaikan kewajipan Ataupun tanggungjawab anda Sebagai pengundi Di uh, PRN di Melaka ini Ini adalah penting Jangan putus asa Apa yang anda lihat ialah Kerajaan Pakatan Harapan jatuh selepas dua, uh, 20 bulan yang selepas anda undi lepas tu Melaka juga tukar kerajaan lagi sekarang ada pilihan raya negeri lagi jangan putus asa ini kita harus terima ada perkara di politik yang mana kita tidak rancang tapi ia berlaku secara tiba-tiba kita terimalah kerana ini di bawah sistem demokrasi ini adalah satu perkara yang uh, mana boleh berlaku dan uh, apa yang penting ialah, sekarang ialah pilihan raya. Sekarang pilihan raya ini, anda boleh gunakan kuasa anda, undi uh, di, di tangan anda itu untuk pilih wakil rakyat yang anda lihat yang betul-betul berkhidmat untuk rakyat, yang betul-betul nak buat baik untuk negeri Melaka. Negeri Melaka adalah satu negeri yang sangat penting. Negeri Melaka adalah satu negeri yang penuh dengan uh, Sejarah Ramai orang dari Singapura suka pergi Saya juga tahu dulu bila negara kita ini buka untuk pelancong dari Pelancong luar negara Ramai orang bila mereka datang ke Semenanjung Mereka berhenti satu malam di Kuala Lumpur saja Lepas itu mereka akan terus pergi ke Melaka Kerana Melaka ada banyak makanan yang sedap dan Melaka ni daripada Melaka mereka belajar tentang sejarah di tanah uh, Malaysia ni di Semenanjung Malaysia ini dan juga mereka belajar sejarah dan semua, memang Melaka satu negeri yang uh, amat menarik untuk ramai orang. Saya nak uh, saya rasa tibalah masa peluang yang kedua diberi kepada anda semua untuk jadi pengundi lagi jangan pilih orang yang salah kita sudah lihat Barisan Nasional dan Perikatan Nasional Dua-dua pihak calon mereka tak boleh pakai Kita lihat apa yang berlaku di pusat Kerana mereka dua-dua ni PN dan BN ni Mereka adalah berada di kerajaan pusat di, Pada tahap kebangsaan Apa yang mereka berlaku seben, selama ini Mereka suka ini mas, Mainkan isu agama Mereka mainkan isu perkawaman Dan kita lihat yang sekarang yang Yang cara mereka guna duit rakyat ini memang macam duit pak-pak dia. Mereka guna uh, dengan ikut suka hati, tak ada kontrol lagi. Dan mereka memang tak ada satu hala tuju yang boleh bawa Malaysia selepas pandemik ini ya ke satu masa hadapan yang lebih cerah. Ke ada satu hala tuju yang jelas ataupun dasar yang jelas. Tak ada cakapnya uh, keluarga Malaysia. Tapi apa yang berlaku sekarang ialah di banyak tempat ialah kucar kaca Orang tak pasti, pegawai kerajaan tak pasti apakah hala tuju yang kerajaan perikatan nasional ini. Dan apa yang orang ramai lihat pegawai kerajaan yang lihat ialah yang semua ni yang mereka yang jadi menteri, timbalan menteri ini atau yang jadi uh, pegawai uh, GLC ya. Uh, syarikat berkaitan kerajaan ini semua ini untuk poket sendiri. Kita saya tak perlu ulang semua cerita ini. Saya hanya nak menyeru rakan-rakan sekalian. Sayangilah Melaka. Kalau anda anak Melaka, kalau anda ni pengundi Melaka, tolong balik untuk undi pada 20 November kerana kita berharap melalui undi anda ini kita anda boleh membenarkan yang uh, kuasa dipulangkan kepada Pakatan Harapan sekali lagi. Saya rasa selepas semua pengalaman pergolakan uh, politik yang berlaku uh, dalam uh, dua tahun lebih ini, semua orang ada lebih pengalaman. Kalau kita balik jadi kerajaan di Melaka, saya rasa yang rakan-rakan saya di Melaka itu, mereka tahu macam mana mentadbir negeri itu ini dengan lebih berkesan. Dan sekarang Pakatan Harapan telah mengumumkan uh, bekas menteri uh, ketua menteri Saudara Adli untuk jadi calon ketua menteri Melaka. Saya berharap yang selama ini anda telah lihat yang performance Saudara Adli ini bagi dia satu chance lagi untuk jadi ketua menteri Melaka bagi yang calon-calon di bawah Pakatan Harapan yang bertanding kali ini satu peluang lagi untuk menunjukkan mereka ini akan uh, mentadbir, memerintah Negeri Melaka dengan cara yang uh, yang jimat duit rakyat dengan cara yang lebih berkesan dengan uh, uh, kita memakmurkan Negeri Melaka lagi. Jadi saudara-saudari sekalian, kita jumpa pada 20 November. Saya berharap boleh uh, seluruh uh, warga Malaysia ini akan uh, uh, menyambut uh, kepulangan Pakatan Harapan balik ke Melaka sekali lagi. Sekian, terima kasih. Terima kasih saya ucapkan kepada saudari Teresa Kok di atas ucapan beliau sebentar tadi. Tuan-tuan dan perempuan, sebelum saya memanggil penceramah kita yang seterusnya dan merupakan penceramah yang terakhir kita pada malam ini, saya ingin memohon sekali lagi Supaya tuan-tuan dan perempuan dapat kongsikan video ini Like dan komen Yang pasti sharekan video ini kepada semua grup-grup Facebook Kerana ini, malam ini kita akan ceritakan Kita akan terangkan tentang manifesto Pakatan Harapan Untuk kita berikan kepada rakyat negeri Melaka Tuan-tuan dan perempuan Tanpa melengahkan masa Saya ingin menjemput Saudara Chow Kon Yao, Ketua Menteri Pulau Pinang Untuk menyampaikan ucapan beliau Dipersilakan Salam sejahtera, salam harapan buat semua. Dalam beberapa hari lagi, kita akan menyaksikan berlangsungnya pilihan raya negeri Melaka yang menjadi titik penting dalam menentukan hala tuju negeri Melaka untuk tempoh 5 tahun akan datang. Selain itu, pilihan raya negeri ini juga merupakan peluang bersejarah bagi kembalikan semula mandat rakyat yang dimenangi Pakatan Harapan pada pilihan raya umum ke-14 yang lalu segaligus membentuk kerajaan negeri yang sah dan baharu di Melaka. Sepanjang tempoh 22 bulan yang sebenarnya agak singkat pelbagai pencapaian gemilang telah diraih oleh kerajaan negeri Pakatan Harapan Melaka di bawah pimpinan mantan Ketua Menteri Saudara Adli Jahari Sebagai rakan sejawat saya pernah berpeluang bekerja rapat dengan Saudara Adli kerana Melaka dan Pulau Pinang sebenarnya berkongsi inspirasi yang sama Melaka dan Pulau Pinang mempunyai banyak persamaan terutamanya dari segi sejarah, sehingga kedua-duanya telah diiktiraf sebagai tapak warisan dunia UNESCO. Saya melihat saudara Atli sebagai pilihan terbaik yang ditawarkan oleh Pakatan Harapan kepada sekalian rakyat Melaka kerana keperibadian beliau yang sentiasa merendah diri serta berupaya menjiwa hati nundari rakyat. Di bawah kepimpinan saudara Atli Pelbagai pembaharuan telah diperkenalkan dalam pentadbiran kerajaan negeri Melaka yang dilihat memberi manfaat kepada rakyat tanpa mengira latar belakang bangsa dan agama. Sebagaimana negeri Pulau Pinang, kerajaan negeri Melaka juga buat pertama kalinya telah lulus had tempoh perkhidmatan Ketua Menteri kepada dua penggal sahaja bagi menerapkan amalan takbir urus yang telus. Selain itu, banyak dasar yang mesra rakyat telah diperkenalkan semasa kepimpinan saudara Adli. Antara lain, mengujudkan skim rumah peduli iaitu rumah bercuma kepada rakyat termiskin mengujudkan dana harta bumi putra menubuhkan institusi Tun Perak melancarkan program dermasiswa Siswa Program Bas Bercuma dan Pakil Bercuma serta melaksanakan pelbagai lagi program berkebajikan rakyat. Oleh itu, untuk kembalikan semula pencapaian gemilang ini, saya menyuruh kepada seluruh rakyat Melaka, terutamanya yang berada di negeri Pulau Pinang, supaya pulang dan undi calon-calon Pakatan Harapan pada pilihan raya negeri Melaka pada 20 hari bulan November ini. Besar harapan untuk melihat Pakatan Harapan kembali mengemudi negeri Melaka demi masa depan generasi akan datang. Maju bersama harapan Terima kasih diucapkan kepada Sarawak Chakon Yau Ketua Menteri Pulau Pinang Di atas ucapan ataupun ceramah beliau sebentar tadi Tuan-tuan dan -tuan, perempuan Pastikan pada 20 hari bulan November ini Anda turun mengundi Sebelum itu, semak dahulu di mana peti-peti saluran anda Jam berapa perlu anda undi Di mana kita perlu, anda undi? perlu anda undi Sebenarnya tuan-tuan dan perempuan Undi anda adalah masa depan anda sendiri Ada yang kata, tak nak undi Tak nak takut dan sebagainya Tapi sebenarnya undi anda adalah untuk masa depan anda Kalau kita cakap tentang anak-anak muda, peluang pekerjaan Ini semua ditentukan oleh orang-orang politik Ini semua ditentukan oleh pemimpin-pemimpin Kalaulah mereka mahu Uh, dasar yang baik dan peluang pekerjaan yang baik di negeri Melaka ini pastikan anda turun mengundi dan undilah calon-calon yang akan menentukan masa depan terbaik anda saya Farid Maulud uh, moderator anda pada malam ini sekian terima kasih ini rumah kita. Dalam tempoh singkat ini, terlalu banyak perkara telah terjadi. Ada yang sengsara akibat wabak COVID-19. Ada yang terpaksa gulung tikar. Ada yang hilang mata pencarian. Peluang kerja tidak ada lagi untuk anak-anak kita. Namun, kali ini masa depan Melaka harus kita ubah, harus kita perbaiki. Kita ada satu peluang, hanya dengan mengundi. Pulanglah untuk masa depan negeri Melaka.